Kosakata kegiatan sehari-hari dalam bahasa Inggris. Breath. Bernafas. Call. Memanggil. Change. Mengganti. Clean. Membersihkan. Comb. Menyisir. Communicate. Berkomunikasi. Cook. Memasak. Drink. Minum. Eat. Makan. Get up. Bangun. Go home. Pulang. Hang. Menggantung. Help. Membantu. Invite. Mengajak. Iron. Menyetrika. Laugh. Tertawa. Make up. Berdandan. Mop. Mengepel. Paint. Mengecat. Pray. Berdoa. Prepare. Menyiapkan. Repair. Memperbaiki. See. Melihat. Set. Mengatur. Sit. Duduk. Smell. Mencium bau. Smile. Tersenyum. Stand. Berdiri. Sweep. Menyapu. Take a bath. Mandi. Take a rest. Istirahat. Talk. Berbicara. Think. Memikirkan. Use. Menggunakan. Visit. Mengunjungi. Wait for. Menunggu. Walk. Berjalan. Wash. Mencuci. Watch. Menonton. Water. Menyirami. Go to bed. Siap-siap tidur. Take a nap. Tidur siang. Study. Belajar. Exercise. Latihan. Get dressed. Berpakaian. Brush. Menyikat. Run. Berlari. Read. Membaca. Play. Bermain. Feed. Memberi makan. Swim. Berenang. Make. Membuat. Drive. Mengendarai. Climb. Memanjat. Work. Kerja.